Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmillah salatan daimatan bidawami mulkillah. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, keluarga bahagia dan bertakwa boleh menyumbang kepada pembinaan institusi masyarakat yang bersatu padu, berwibawa, sejahtera dan bertakwa. Ruang lingkup sosial individu yang membentuk keluarga tidak hanya terbatas kepada hubungan sesama ahli keluarganya semata-mata, bahkan meliputi hubungannya dengan ahli masyarakat setempat dan sekitarnya. Jalinan persahabatan erat sesama ahli masyarakat, kemesraan jiran tetangga yang saling hormat menghormati, urusan muamalat yakni jual beli yang sehat, terpautnya hati anggota masyarakat untuk memakmurkan masjid, berjihad dan berbuat kebajikan, amalan ziarah menziarahi saudara dan handai taulan ketika susah dan senang adalah sebahagian daripada corak pergaulan dalam masyarakat yang diutamakan selaras dengan tuntutan syariat Islam. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, berkaitan tentang adab kita bersahabat, banyak panduan yang telah diberikan oleh syarak dalam pemilihan sahabat ini. Dalam surah Al-Kahfi ayat 28, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه صدق الله العظيم. Dan janganlah engkau menurut orang yang telah kami lalaikan hatinya daripada mengingati kami, lalu ia mengikutkan hawa nafsunya. Dalam firman Allah Subhanahu wa ta'ala surah Luqman ayat ke-15, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim wattabi' sabila man anaba ilai, yang bermaksud dan ikutilah jalan orang yang suka kembali, yakni bertaubat kepadaku. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, terdapat hadis yang diriwayatkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud seseorang itu atas agama yakni perjalanan rakan, maka hendaklah diperhatikan siapa yang harus dipilih sebagai teman atau rakan. Ayat-ayat ini menegahkan kita bersahabat dengan orang yang fasik, yang senantiasa melanggar perintah Allah walaupun ada kalanya dia melakukan amal ibadah. Alqamah, seorang ulama masyhur dahulu kala, memberikan beberapa panduan kepada anaknya dalam memilih sahabat. Antaranya yang pertama, jika engkau meminta sesuatu bantuan daripadanya, dia akan membantu mengusahakan pertolongan itu sedaya upayanya. Yang kedua, jika dia mendapat sesuatu kebajikan daripadamu,
dia akan menghargainya. Yang ketiga, jika engkau membuat bakti kepadanya, pasti dia akan melindungimu. Dan yang keempat, jika engkau berdua berselisih faham, dia akan mengalah untuk menjaga ikatan persahabatan itu. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Abu Sulaiman Ad-Darani radhiyallahu anhu mengingatkan kita agar melihat dua sifat ini pada seseorang, ya, sebelum memilihnya sebagai rakan. Yang pertama, orang yang mudah engkau berurusan dalam kehidupan seharian. Yang kedua, orang yang dapat memberikan faedah dan manfaat dalam segala perkara. Sememangnya Allah Subhanahu wa taala menegaskan betapa pentingnya dijalinkan hubungan persahabatan dengan orang-orang yang beriman, bertakwa dan berakhlak mulia yang dapat bersama-sama menegakkan kalimat Allah Subhanahu wa taala di muka bumi ini. Menyuruh manusia kepada perkara-perkara kebaikan dan melarang mereka daripada berbuat kemungkaran. Inilah yang ditegaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Yang bermaksud, berpegang teguhlah dengan tali agama Allah Subhanahu wa taala bersama-sama dan janganlah pula berpecah belah. Surah Al-Imran ayat 103. Di samping itu, saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, hak seseorang individu dengan sahabat itu meliputi beberapa bidang, seperti hak di bidang harta, hak memberi bantuan rohani dan jasmani, hak memelihara lisan, hak mendoakan, hak memberi salam, hak menepati janji dan sebagainya. Berkaitan dengan adab berjiran pula, hak dan adab kita dengan jiran tetangga meliputi 40 buah keluarga di sekitar kediaman kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutamakan konsep menghormati dan berbaik-baik dengan jiran tetangga melalui sabda baginda yang diriwayatkan oleh Asy-Syaikani, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarah." Sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari kemudian, hendaklah ia memuliakan jiran tetangganya. Tentang adab dengan jiran tetangga ini, Islam menetapkan 3 jenis hak untuk dipenuhi, yaitu yang pertama, hak untuk orang musyrik kafir. Yang kedua, hak untuk orang muslim. Dan ketiga, hak untuk orang muslim yang ada hubungan kekeluargaan. Dengan kata lain, ketiga-tiga jenis tuntutan dalam berjiran tetangga ini melibatkan hak bertetangga, hak Islam dan hak pertalian keluarga. Umumnya seseorang ahli masyarakat mestilah mengambil kira beberapa perkara dalam menjalinkan hubungan kejiranan yang harmonis dengan tetangganya. Antaranya, saudara-saudaraku yang rahmati Allah, yang pertama yaitu sama-sama menanggung penderitaan tetangga, yakni bersimpati dan membantu kesusahannya. Yang kedua, menghindarkan diri daripada menyakiti hati tetangganya. Yang ketiga, melindungi tetangga daripada kezaliman orang lain. Kezaliman orang lain, melindungi tetangga daripada kezaliman orang lain. Dan yang keempat, memaafkan, senantiasalah memaafkan kesalahan tetangga yang tidak disengajakan atau yang disengajakan. Hubungan individu dengan teman, sahabat maupun jiran tetangga juga ada peranannya dalam perkara-perkara berikut. Antaranya yang pertama,
mengucapkan salam ketika bertemu. Yang kedua, menjenguk mereka ketika sakit atau kematian, ya. Yang ketiga, mendoakan ketika bersin. Yang keempat, menolong ketika kesempitan. Yang kelima, memenuhi undangan apabila dijemput atau selagi tidak terdapat acara maksiat, yakni selagi tidak terdapat acara maksiat. Okey, yang keenam saudara-saudaraku, yaitu memberikan bantuan dalam usaha jihad dan kebajikan. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Islam amat menganjurkan kita bersalaman dan bertanya khabar sesama jiran, tetangga dan sahabat handai. Ini dikaitkan tentang adab, ya, adab memberi salam dan bertanya khabar. Ramai orang yang tidak menyadari bahawa antara rahsia yang boleh mengiratkan perpaduan, ikatan persefahaman dan kasih mengasihi sesama ahli masyarakat ialah menyebarkan salam dan bertanya khabar tentang diri masing-masing. Tentang keutamaan memberi salam ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang diriwayatkan oleh Abu Dawud radhiyallahu anhu, "Inna awlan nasi billahi man bada'ahum bis-salam," yang bermaksud sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah ialah orang yang lebih dahulu memberi salam kepada yang lain. Baginda sallallahu alaihi wasallam seterusnya bersabda yang diriwayatkan oleh Ibni As-Sunni radhiyallahu anhu yang bermaksud, sesiapa yang menjawab salam maka ia adalah miliknya, dan sesiapa yang tidak menjawabnya maka dia tidak termasuk dalam golongan umatku. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, biasanya salam yang diberikan ialah Assalamu alaikum, semoga keselamatan dilimpahkan ke atas kamu semua. Dijawab dengan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, semoga keselamatan dilimpahkan ke atasmu juga rahmatnya dan berkatnya. Diikuti pula dengan khabar pertanyaan tentang urusan kerja masing-masing, hal ehwal kesihatan keluarga, berbincang tentang sesuatu masalah dan penyelesaian dan sebagainya. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, jelaslah manfaat memberi dan menjawab salam ini begitu banyak sebagai pembuka bicara dan penghubung tali silaturahim, ya, penghubung tali silaturahim sesama Islam yang dikenali maupun yang belum dikenali. Memberi salam adalah sunat, sedangkan menjawabnya adalah wajib. Alhamdulillah saudara-saudaraku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dengan sedikit perkongsian berkaitan tentang adab bersahabat, adab berjiran dan adab memberi salam dan bertanya khabar ini, mudah-mudahan kita dapat mempraktikkan dalam kehidupan kita seharian. Mudah-mudahan dengan asbab kesemua ini kita menjadi sebuah keluarga yang harmoni, dapat menjalinkan hubungan yang baik kepada rakan tetangga kita, jiran tetangga kita, rakan-rakan seperjuangan kita. Dan mudah-mudahan atas asbab ini juga membawa kita bersama ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim
لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وبالله التوفيق والهداية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.